Kostum macam mang dek. Spill game dulu. Aina point dia aldi nak dekni. Masa unda yo. Blok. Ah, alka aja kat dini tu. Aja kat dini. 6 February na. Just kada kada. Wisca aja. Bape match tu deh sa. Aja kat dini. Jele cawu tu sa. Anu mati ya. Kecik deh cawu tu. Kayak dini ambil ni. Hey. Sore deh. Eh, tahu tu ainar setan, berde. Eh, tahu tu ainar setan ni. Bye bye. Thank you. Bye. Puja lagi siapa jess? Puja doa lagi rezeki. Jawabnya. Bye le tu viral video orang ya. Tak kau rezeki. Ambil mesir ni punya. Ekdam loza rezeki. Kuda lagi deh, no. Mai lepas ni kena. Ambro kele, nukul lagi ambro. Piar piar dah ru. Dosa green mana punya agak sa. Satu winner team green, arne team, situ. Ambro bis nomor le. Bayar nak production gara ekte, rapun ni rukun sakena hari team le. Ambro captain le, koy baca kata koyo. Baca lah tu duru duru ru agak dia. Kena baca. Ini harus tuar juga. This one ya? Keladi ni Neymar ni yang jauh itu orang lelaki gorong. Mana tu? Tapi ini next tu, uskup kontrol ini tu berjalan lorong sah, ulai lorong sah ni ke? So, ayah pun sih sih lorong sah ke? Keri pula zero anda. Tu, ada tu, lagu ada 5 bozi rasa, 5 PM, si, jantung, water po, shocky under, ada gorat cia kopi kan ini tu, ada captain ni ada tu, aw captain ni gorat cia kau tu, jitu kau pelak sana, ki mustang kau tu thasa ni, 10 minit, last man, kau orang kek mana, last man 3 jam 4 jam bozi rasa ni ada. Sudah lah lah lah, tantaran lagi. Koi, mana? Gay punca. Amro best keeper ya, ada kerja. Ball no pakai, pun pull pak. Ram ber, tapi tu, iya kan? Tapi hati juga kerja ni kan, jalan pakai kerja. Mana tu mesra? Arni team berdaya posisi tu por. Mana tu mesra? Jitne team ber. Agak puri? Ek game ni. खेलने चलिए ना रामायल वगैरह खेलने ना अने अमिते साथी आकर गए चुके हैं अब चाइमिंग बहुत ज़्यादा सो वही ओ आज एक वीडियो इतनी हो आज एक नॉर्मल डेली ब्लॉग इसको सेम जाने बनाएगा आज एक डे बन गया मेरे तो ये मिशन लग पड़ा रहेगा ना यानो लो रामायल वो आज एक दिन जिस कनेक्शन बना आ